Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wal'aqibatul mutaqin wa la'udwala illa al-zalimin Syahadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wa asyhadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh Rabbis sadri wa amri Wahlul uqdatan min lisani yapqahu qawli Anzalillahi mina shaitar rajim. Inna Allah yaumurukum antudul amanah tiada ahliha. Wazaahkam tum bin al nas antahkufu bil alam. Inna Allah naiman yazu kumbih. Inna Allah kana sami amba syara. Yang bermaksud, tertunggahnya Allah menyuruh kamu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya dan menyuruh kamu apabila menetapkan hukum di antara manusia supaya kamu menetapkan dengan adil sesungguhnya Allah memberi pengajaran yang sebaik-baik kepada kamu sesungguhnya Allah adalah Maha mendengar lagi Maha melihat surah an-nisa ayat 58 terima kasih yang berhormat datuk yang dipertua kerana memberi saya peluang dalam sesi perbahasan ini yang amat berhormat Datuk Seri Menteri Besar Perintahan Ahli Majlis Mesyuarat Negeri Perak Yang Berhormat Ketua Pembangkang Ahli-ahli yang berhormat dari kerajaan dan pembangkang Ketua-ketua jabatan Pegawai-pegawai kerajaan Persetuan dan Negeri Rakan-rakan media Dan terima kasih kepada pengundi-pengundi Don Cangkak Jering yang memberi kepercayaan kepada saya untuk mewakili mereka. Sedikit mengenai, sebelum meneruskan perbahasan, sedikit mengenai dun cangkak jering. Cangkak jering adalah terletak dalam daerah Larut Matang dan Selama. Pusat pentampiran berada di Taiping seperti PBT, iaitu pihak berkuasa tempatan dan pejabat daerah. Cangkang jering adalah bas para bandar yang merangkumi 45 taman perumahan dan 59 buah kampung yang terletak di luar bandar PPRT 1 dan Estate 1. Ini bermakna projek-projek berada di bawah kuasa PBT iaitu pihak berkuasa tempatan dan PLB iaitu pembangunan luar bandar di bawah pejabat daerah. Datuk yang dipertua seiring dengan komitmen kerajaan membangunkan kawasan bandar Cangkak Jering tidak ketinggalan menerima manfaatnya juga Terima kasih Yang ya Amat Bohamat Menteri Besar di atas pembentangan bajet namun adalah diharapkan dengan bajet 2023 yang berjumlah hampir RM 1.19 bilion yang dibentangkan pada 22 Disember iaitu Kamis minggu lalu. Pembangunan luar bandar, pembangunan luar bandar juga perlu diberi perhatian khusus seiring dengan hasrat kerajaan untuk merapatkan jurang antara kawasan bandar dan luar bandar. Saya mengharapkan dengan limpahan infrastruktur, kondisi dan ekonomi di luar bandar bukan sahaja dapat mengurangkan penghijrahan penduduk ke bandar, malah dapat menarik warga bandar untuk bekerja di luar bandar seperti cangkak jering ini. Datuk yang dipertua. Cangkak jering adalah laluan utama yang menghubungkan pusat bandar dan tempat-tempat pelancongan seperti di Taiping dan Kuala Sepetang. Ini melibatkan jalan raya persekutuan dan negeri. Kondisi jalan raya amat menyedihkan. Kerosakan jalan raya dibaik pulih dengan kerja tampalan lebih menyedihkan tampalan itu tidak sekata keadaan ini lebih mengundang risiko kepada pengguna motosikal yang berulang alik ke tempat kerja atau menghantar anak ke sekolah begitu juga dengan jalan-jalan di taman perumahan terutama kawasan projek kumbahan oleh kontraktor ada yang tidak dibaik pulih sepenuhnya dan diturap dengan baik lopak dan lubang semakin besar dan mendatangkan bahaya terutamanya anak-anak sekolah yang berbasikal dan bermonosikal. Mana nak elak lopak dalam yang masa yang sama nak mengelak kereta. Isu jalan raya ini adalah masalah yang paling kerap dibangkitkan oleh rakyat. Adalah diharapkan isu ini diambil perhatian segera oleh pihak yang berwajib. Datuk yang dip Pihak berkuasa tempatan iaitu PBT selaras dengan kedudukan sebagai kerajaan peringkat ketiga adalah memangkin perubahan ke arah pembangunan pembandaran yang cemerlang dan unggul khususnya merealisasikan matlamat SDG iaitu PBB tahun 2015 untuk meningkatkan nilai kehidupan pada masa hadapan ke arah yang lebih baik dan mampan untuk semua lapisan masyarakat. Empat teras Agenda Pemerkasaan PBT 2021-2030 yang telah dikenal pasti adalah satu Organisasi berdaya maju, responsif dan adaptif. Kedua, pengurusan bandar yang berdaya huni dan mampan. Ketiga, rekayasa sumber keuangan dan pemerkasaan hubungan. Dan yang keempat, kolaborasi strategik. Susulan itu, Kerajaan Negeri Perak telah merangka pelaksanaan agenda 2030. Ini berdasarkan objektif dan strategi yang jelas dengan menetapkan program-program pengukuhan organisasi PBT, pendorokaan sumber-sumber alternatif kewangan atau hasil PBT dan penglibatan aktif PBT dan masyarakat dalam ekosistem aktiviti pelancongan pada tahun 2022. Kerajaan negeri turut berhasrat untuk membangunkan tiga pelan induk utama yang menyokong strategi iaitu Perak Bumi Lestari, iaitu pelan induk Bandar Pintar, pelan induk Landscape dan pelan induk pengurusan tapak sisa pepejal negeri Perak. Saya mengucapkan tahniah kepada pihak kerajaan di atas peruntukan sebanyak 3 juta yang merupakan penyambungan serta penambahan peruntukan kepada usaha untuk pengurusan sampah bagi kawasan di luar selenggaraan PPT bagi mengatasi aktiviti pembuangan sampah haram tidak terkawal dan pembakaran terbuka. Ini merupakan satu inisiatif yang sangat baik dan saya juga ingin memohon untuk bantuan ini dipanjangkan kepada kawasan di Dun Cangkak Jering. Walau bagaimanapun, pada waktu yang sama bantuan ini hanya merupakan perkhidmatan yang bersifat sementara memandangkan kawasan luar operasi terlalu banyak dan tidak mampu untuk kita tanggung dan kawal selia dalam jangka masa yang panjang. Adakah pihak kerajaan mempunyai perancangan untuk pengurusan kutipan sampah dan sisa pepejal yang lebih efektif? Suka untuk saya mencadangkan Peruntukan di bawah, di bawah pelbagai program lokal agenda 21 iaitu LA21 RM0.3 juta tidak mencukupi dan harus ditambahkan lagi untuk program merakyatkan tanggungjawab kutipan sampah dan pengurusan sisa pepejal melalui kempen promosi untuk mendaftarkan kampung-kampung tradisional dan RPT khasnya dijadikan sebagai kawasan operasi PBT ini pelanggan berbayar dan kempen-kempen pendidikan khususnya 3R dengan izin reduce, reuse, recycle perlu dipergiatkan lagi untuk membantu pengurusan sisa pepejal ke arah Sustainable Development Goal dengan izin memandangkan pengurusan sisa pepejal di Malaysia adalah 20 tahun terkebelakang. Datuk Yang Dipertua, Sumber pendapatan baru juga sangat penting dalam memastikan keupayaan PBT untuk memberikan khidmat kepada rakyat dan sekaligus mengupayakan usaha perkembangan ekonomi setempat. Satu aktiviti yang berkait rapat dengan kitaran ekonomi dan ekonomi masyarakat setempat ialah perkhidmatan dan pelancongan. Saya ingin menggesa untuk kerajaan negeri melihat kepada model seperti mana yang dijalankan di negeri Kelantan dan Pahang di mana pendapatan pelancongan dalam bentuk cukai atau sumbangan pelancongan dikenakan di atas pelancong yang menginap untuk dimasukkan kepada pendapatan kerajaan negeri PBT atau agensi berkaitan untuk pengurusan alam sekitar serta pemasaran dan promosi bagi melestarikan industri perkhidmatan dan pelancongan setempat. Contohnya Perak menjadi negeri kedua tertinggi menerima kedatangan pelawat domestik dengan mencatat 13.17 juta orang pada tahun 2020 selepas Selangor berbanding 21 juta orang 21 juta orang pada 2019. Prestasi yang baik ini disokong oleh aktiviti membeli-belah yang merupakan komponen terbesar dengan sumbangan 42.1% diikuti oleh pembelian bahan api kenderaan iaitu 16.7% dan makanan dan minuman 15.9%. Sektor pelancongan mengikut laporan Jabatan Perangkaan telah menyumbang sebanyak RM2.347 bilion kepada ekonomi negeri Perak dengan kedatangan pelancong domestik seramai 13.1 juta tersebut. Datuk Yang Dipertua air merupakan asasnya amat penting dan menjadi kewajipan pemerintah untuk menyediakannya. Dalam Islam, tanggungjawab menyediakan air diletakkan sebagai al-milkiyah al-ammah iaitu pemilikan umum. Al-milkiyah al-ammah adalah harta yang telah ditetapkan status memilikannya oleh Allah dan rasulnya bagi kaum muslimin dan menjadi harta tersebut sebagai milik bersama namun begitu malah gangguan bekalan air yang kerap berlaku telah menjadi beban besar kepada penduduk dan menyulitkan urusan seharian lebih parah lagi setiap kali setiap kali berlaku gangguan mengambil masa 2 ke 4 hari untuk menyelesaikannya Kampung-kampung dalam mukim kek gantang dan mukim terung menerima bekalan air bersih dari kolam LAP di terung. Kolam ini lama. Dan mendapat bekalan air terus dari sungai. Apabila berlaku hujan, apabila berlaku hujan lebat yang berterusan, LAP akan menghentikan dan menutup aliran masuk air sungai ke dalam kolam bagi memastikan tiada air keruh atau sampah sarap yang menggalin masuk ke dalam kolam. Pastinya keadaan ini mengambil masa beberapa hari untuk menyelesaikannya. Selain itu, paip utama merupakan paip lama dan kerap pecah apabila berlaku tekanan air yang kuat. Keadaan ini memerlukan penggantian paip baru yang lebih kukuh dan tahan lama. Datuk yang dipertua, tapping merupakan Taiping merupakan kawasan tadan hujan dan kawasan paling lembap di Malaysia. Kapasiti hujan diterima adalah antara 250 cm hingga 500 setiap tahun. Apabila berlaku hujan lebat yang berterusan, kawasan sekitar yang rendah akan berlaku banjir kilat. Tidak terkecuali cangkak jering juga menerima tempiasnya. Kekerapan berlakunya banjir menyebabkan tebing-tebing sungai rebak dan runtuh, malah ada jambatan yang melintasi sungai tersebut untuk laluan orang kampung mengalami kerosakan. Beberapa buah kampung yang berhampiran sungai kini sedang berdepan dengan masalah yang boleh mengancam keselamatan kediaman penduduk sekaligus boleh meragut nyawa juga. Di antara sungai-sungai yang terlibat ialah sungai Kampung Kubu, sungai Ceh dan sungai Bukit Gantang. Saya mohon pihak yang berwajib menyediakan peruntukan untuk projek-projek tempatan banjir agar kejadian tembing runtuh tidak berulang lagi. Datuk yang dipertua, pendidikan. Pendidikan merupakan teras kekuatan sesebuah negara. Oleh itu, Kerajaan perlu menyediakan suasana yang kondusif supaya pengajaran dan pembelajaran berjalan lancar. Sepanjang sepanjang saya memegang jawatan sebagai pengurusi PIBG di beberapa buah sekolah, pelbagai masalah yang dihadapi oleh pihak sekolah yang berkaitan dengan kerosakan. Di antaranya, masalah yang diajukan ialah tentang bumbung sekolah yang bocor, menyebabkan siling semakin reput bila-bila masa tajah boleh runtuh pastinya ini mendatangkan bahaya kepada guru dan murid seterusnya lantai yakni lantai kelas yang berlubang dan berlopak juga boleh mendatangkan bahaya terutama guru-guru wanita yang hamil dan guru wanita yang memakai kasut bertumit kecil lebih parah lagi Kerosakan tandas yang perlu dibaik pulih dengan segera. Hampir kebanyakannya sekolah menghadapi masalah yang sama. Saya mohon pihak yang berkenaan agar mengambil tindakan dengan segera. Datuk yang dipertua Jaib atau Jabatan Agama Islam Perak adalah satu badan yang bertanggungjawab dalam pengurusan agama Islam di Perak dan pelaksana kepada dasar-dasar yang diputuskan oleh Majlis Agama Islam Negeri Perak. Skop dan tugasnya begitu luas iaitu pelaksanaan program dakwah, pengurusan nikah cerai serta pembangunan keluarga Islam, pengurusan dan pengimarah masjid dan surau, membuat kajian berkaitan isu-isu semasa dalam bidang akidah, penguasaan undang-undang syariah dan pendakwaan. Malangnya, tugas-tugas ini tidak dapat dilaksanakan dengan sempurna disebabkan kekurangan kaki tangan. Contohnya, setiap aduan terhadap isu-isu atau masalah tertentu yang berlaku di kawasan tertentu, kekurangan kaki tangan untuk turun memantau dan menyebabkan itu tersebut dan menyebabkan isu tersebut berlalutan Akhir sekali, saya mengucapkan terima kasih utama pada Datuk yang dipertua kerana memberi izin saya sehingga habis bahas saya dan akhirnya saya daripada cangkak jering menyokong pembentangan belanjawan negeri Perak 2018. 23 sekian wallahu a'lam